Salam sejahtera dan salam satu Malaysia. Ketua Menteri Datuk Patinggi Abang Johari Tun Abang Openg berikrar untuk meneruskan perjuangan untuk menuntut hak-hak rakyat negeri ini yang terhakis. Menyifatkannya sebagai wasiat, beliau berkata menjadi tanggungjawabnya sebagai Ketua Pemimpin Sarawak untuk meneruskan kesinambungan perjuangan Allahyarham Yarham Pahin Sri Tan Sri Adenan Satem. Hari itu saya teruskan usaha tunan untuk mendapat Hak kita yang terakhir Walaupun ada orang Di sini Orang luar kisah Sarawak luar kisah no. kita berdebat Tak ada, ada Kenapa Tiada orang lain yang dapat mempertahankan negeri Sarawak Melainkan orang Sarawak pun Katanya beliau tidak bimbang untuk meneruskan perjuangan kerana mendapat sokongan kuat daripada pemimpin-pemimpin selain sokongan berterusan rakyat. Ketua Menteri memberitahu demikian ketika merasmikan mesyuarat perwakilan Parti Pesaka Bumi Putra Bersatu PBB Cawangan Bukit Kota, Batu Danau, Bak Kelalan dan Bukit Sari di Lawas. Menyentuh mengenai parti PBB, beliau berkata parti itu merupakan tulang belakang dan pencetus pembangunan yang berlaku di Sarawak. Sementara itu, Timbalan Ketua Menteri Dato' Amar Awang Tengah Ali Hassan berkata, PBB sebuah parti yang kukuh dan inklusif untuk semua kaum. PBB merupakan payung kepada Bumi Putra dan pelindung kepada kepentingan dan hak masyarakat Bumi Putra di negeri ini. Beliau mempunyai keyakinan kukuh Ketua Menteri akan membimbing dan meneruskan kepimpinan parti. Lebih seribu pewakilan dan pemerhati PBB Cawangan Bukit Kota, Batu Danau, Baklalan dan Bukit Sari hadir pada majlis itu. Satu mesyuarat khas akan diadakan hujung bulan ini berhubung penyukatan Tanah Hak Adat Bumi Putera NCR Bidayo. Ia bagi mengumpul jumlah kawasan yang telah diukur oleh Persatuan Kebangsaan Dayak Bidayo di BNA sebelum dihantar kepada Ketua Menteri Datuk Patinggi Abang Johari Tun Openg bagi mendapatkan surat hak milik tanah. Timbalan Ketua Menteri Dato' Amar Douglas Uga Embas berkata pihaknya telah mendapatkan kepastian daripada pihak Jabatan Tanah dan Survey bahawa tiada sebarang permasalahan pertindihan berlaku hasil sukatan yang dilakukan oleh DBNA sebelum ini. The reason we asked them is to find out whether what has been done by DBNA accurate or not. And they say not even a single pack was both. Meaning what DBNA has done accurate. Sebelum ini, pihak DBNA telah mengemukakan hasil sukatan untuk mendapat permohonan surat hak milik tanah namun tidak diiktiraf. Datuk Ahmad Douglas yang juga Menteri Pemodenan Pertanian, Tanah Adat dan Pembangunan Wilayah bercakap pada sidang media selepas perasmian mesyuarat perwakilan Parti Pesaka Bumi Putra Bersatu PBB tiga tahun sekali cawangan terbedu di Kampung Pichin Serian. Tambahnya kawasan Pichin di Serian dan Singai Bau akan diusulkan kepada Ketua Menteri untuk disukat di bawah inisiatif tersebut. Beliau memuji usaha DBNA dalam membantu mempercepat penyukatan tanah NCR bagi komuniti Bidayo. Usaha sedemikian perlu diperluas kepada komuniti-komuniti lain bagi memudahkan urusan penyukatan tanah NCR di negeri ini. Amalan no gadget hour atau waktu tanpa gadget perlu diterapkan dalam kalangan ahli keluarga untuk memperkukuh masa berkualiti bersama keluarga. Menteri Muda Utiliti Dr. Abdul Rahman Junaidi berkata amalan itu penting bagi meletakkan batasan dalam penggunaan gadget ketika bersama keluarga. Ia berikutan fenomena keasyikan penggunaan peralatan seperti telefon bimbit, komputer dan televisyen yang amat serius dalam kalangan masyarakat sehingga leka dan mengabaikan komunikasi secara bersemuka. Oleh itu, beliau mencadangkan setiap keluarga agar memilih waktu yang sesuai untuk memperhatikan amalan tersebut untuk merapatkan hubungan kekeluargaan menteri muda itu menyatakan demikian pada penutupan sambutan bulan keluarga kebangsaan satu malaysia BKK1M peringkat negeri Sarawak di Kampung Serabaya Ulu Kuching yang turut menyaksikan pelancaran kempen No Gadget Hour Selain itu, Dr. Abdul Rahman juga mahu BKK 1M dijadikan acara tahunan di Dewan Undangan Negeri Pantai Damai bagi memperkukuh institusi kekeluargaan menerusi pelbagai aktiviti yang mengutamakan keluarga. Setiap sekolah di negeri ini diminta untuk bertutur bahasa Inggeris ketika berada di kawasan sekolah. Menteri Pendidikan, Sains dan Pendidikan Teknologi, Datuk Seri Michael Maninjau berkata penggunaan bahasa tersebut bukan sahaja menjurus kepada pelajar tetapi melibatkan para kakitangan di sekolah. Langkah ini bagi meningkatkan kefasihan para pelajar dalam bahasa tersebut sekaligus memudahkan mereka menguasainya. Ujanya, setiap ahli Dewan Undangan Negeri juga harus menitikberatkan perkara ini bagi memastikan sekolah di kawasan masing-masing menerapkan perkara yang sama. Setakat ini, hanya sekolah di Dun Tasik Biru dan Serembu yang telah menyahut seruan itu sejak bulan lepas. Datuk Seri Maike Manyin berucap pada majlis perasmian mesyuarat pewakilan Parti Pesaka Bumi Putra Bersatu tiga tahun sekali cawangan terbeduk di Kampung Pijin, Serian. Menjelaskan mengenai cabaran revolusi industri 4.0, beliau meminta ibu bapa agar menggalakkan anak-anak mereka yang tidak berjaya memasuki Institut Pengajian Awam dan Swasta menceburi bidang kemahiran yang disediakan seperti di Pusat Kecemerlangan Teknikal Sarawak dan Pusat Pembangunan Kemahiran. Jambatan Kuala Tatau Tulu Balingan Muka telah dibuka untuk laluan kenderaan awam mulai tengah hari semalam. Pengumuman izin lalu awam Jambatan Kuala Tatau telah diserempunakan oleh Menteri di Pejabat Ketua Menteri, Datuk Talib Zopilip yang juga adun Jepak. Jambatan sepanjang 724.86 meter yang dibina mulai 22 Oktober 2014 itu siap sepenuhnya pada 8 hari bulan lepas dengan kos hampir 215 juta ringgit. 95 itu sudah dalam rancangan akan tapi mengambil masa, duit ada dan jambatan sudah siap dengan selamat. Terdahulu beliau turut menyaksikan majlis penyerahan projek Jambatan Kuala Tatau daripada pengurus wilayah Jabatan Kerja Raya JKA Sarawak, Kasidi Morris kepada jurutera bahagian JKA bahagian Bintulu, Lau Pitwa. Setelah dibuka untuk kenderaan awam, ternyata masyarakat setempat tidak melepaskan peluang menggunakan kemudahan yang mampu memendekkan jarak perjalanan dari Bintulu ke Mukah yang hanya mengambil masa selama 2 jam. Penantian sekian lama penduduk Kuala Tatau, Kuala Serupai dan Kuala Balingan serta penempatan jalan pesisir pantai Kuala Tatau Bintulu untuk menggunakan jambatan merentasi Sungai Anap akhirnya menjadi realiti. Jambatan sepanjang 724.86 meter itu kini menjadi kemudahan amat berharga dan memberi nafas lega kepada penduduk setempat. Sebenarnya kami, laluan kami di tengah tasik besai, kudai, semua di tengah malam. Lebih lagi maka bisik penuh saya, sakit. Kami ada ngira malam, si tengah tasik menjalai kami dengan ngelaban gumbang. Kami kelihat suba kena jalai, kena perau, piri, wamin. Ini yang bertujuh kami ke kapal ke rumah. Dia tahu kami berasa senang lantang. Lebak jembatan, kalau tak tahu itu sudah siap. Kami berterima kasih yang agak perintah tu dulu hati rakyat nggak bala perintah dengan adanya jembatan ini ekonomi produk-produk dari Kuala Tatau akan dapat disalurkan dan kita berterima kasihlah kepada kerajaan yang telah membinakan jabatan ini untuk kita. Sementara itu, Guru Besar Sekolah Kebangsaan Kuala Tatau Ibrahim Setok berkata soal keselamatan pelajar dan kaki tangan sekolah kini tidak lagi membimbangkan. Akan memudahkan terutama daripada pihak kami di sekolah yang selama ini anak-anak dari segi keselamatan menyeberang sungai yang agak bahaya dalam keadaan kadang-kadang lautan bergelora pengumuman izin lalu awam oleh Menteri di Pejabat Ketua Menteri, Datuk Talib Zupilip, telah membolehkan kenderaan penduduk melalui jambatan merentasi Sungai Anap. Malah deretan kenderaan dari kedua-dua hala membuktikan jambatan Kuala Tatau suatu keperluan penghubung daerah Bintulu, Tatau dan Mukah. Penganjuran program kesukarelawan khasnya menerusi Institut Kemahiran Belia Negara IKBN Miri diyakini mampu melahirkan kumpulan belia yang prihatin serta komited untuk membantu masyarakat. Ahli Parlimen Baram Anyi Ngau berkata program-program yang dirangka melalui institusi kemahiran itu adalah usaha kerajaan bagi membantu masyarakat setempat termasuk di kawasan luar bandar. Beliau berkata demikian pada majlis perasmian penutupan program kesukarelawan institusi latihan kemahiran belia dan sukan ILKBS Touchpoint Cabinet Away Day di Long Lama Miri. Katanya program ini secara tidak langsung memberi input berguna kepada masyarakat di Long Lama dalam memajukan diri serta kawasan ke tahap yang lebih membanggakan. Timbalan pengarah IKBN Miri Zainal Abidin Nordin berkata sebanyak RM2 juta ringgit telah diperuntuk untuk semua ILKBS bagi melaksana program kesukarelawan siri pertama dan kedua. Program diadakan di 8 lokasi sejak 28 Oktober lalu dengan lokasi terakhir dan penutupan dipilih di Pekan Long Lama Baram. Guru besar sebagai pemimpin di peringkat sekolah rendah perlu berusaha gigih membawa guru di bawah seliaan mereka dalam melahirkan pelajar yang kompeten iaitu cemerlang, berkemahiran tinggi serta berdaya saing. Menteri Muda Pendidikan, Sains dan Penyelidikan Teknologi Dr. Anwar Rapai memberitahu demikian apabila mengulas mengenai hampir 30% murid-murid lepasan UPSR di Sarawak tidak mendapat keputusan yang kompeten. Sehubungan itu, Kementerian Pendidikan Sarawak kini sedang mengadakan seminar tiga hari untuk guru besar di Sarawak yang telah bermula pada minggu lepas di Miri, Bintulu, Limang dan Lawas, seterusnya di Sibu dan Kuching. Seminar bertujuan mendedahkan guru besar akan peranan utama mereka ke arah pembangunan pendidikan yang profesional. Dr Anwar memberitahu perkara itu pada program berkatan pedana dan khatam Al-Quran Sibu di Masjid Anwar Sibu. Seramai 50 kanak-kanak terlibat dalam program anjuran Pusat Himat Dun itu. Lebih 10,000 penganut Kristian di sekitar Kuching menyertai perarakan Christmas Kuching 2017 yang penuh berwarna-warni malam tadi. Perarakan anjuran Persatuan Gereja-gereja di Sarawak tahun ini disertai 60 kontinjen terdiri daripada 15 denominasi gereja dengan dipengerusikan oleh Gereja Methodist. Ini termasuk Gereja Borneo Evangelical Mission, Roman Catholic, The Seven Day Adventists, Gereja Baptis Sarawak dan Gereja-gereja Ahli Kucing Minister Fellowship dan The Salvation Army. Para peserta perarakan berkumpul di Padang Jubli, Majlis Bandaraya Kuching Selatan (MBKS) seawal pukul 6 petang sebelum mula berarak pukul 7 malam. Sepanjang laluan perarakan sejauh 4 km yang bermula dan berakhir di Padang MBKS, para peserta turut mengagihkan hadiah Krismas kepada orang ramai. Perarakan bertujuan untuk menyebarkan makna sebenar Krismas yang membawa cinta dan kedamaian kepada masyarakat di Bandaraya Kuching. Sekolah Kebangsaan Abang Ali di Sibu dinobat juara keseluruhan pertandingan sepanduk bersempena sambutan Maulidur Rasul peringkat bahagian Sibu di Sibu. SK Abang Ali turut memenangi kontijen teramai dan menduduki tempat kedua pada perarakan itu. Sementara itu, Jabatan Imigresen Malaysia Sibu memenangi kategori badan beruniform dan Jabatan Agama Islam Sarawak Cawangan Sibu juara bagi kategori badan berkanun, jabatan dan agensi kerajaan. Kategori masjid dan surau dimenangi Masjid Darul Amilin Permai Jaya dan Sarawak Forestry Corporation menjuarai kategori syarikat atau firma swasta dan institusi kewangan. Program Anjuran Jawatan Kuasa Tetap Perayaan Islam Bahagian Sibu itu menampilkan kelainan pada tahun ini apa apabila julung kalinya diadakan pada sebelah malam. Sebanyak 58 kontijen membabitkan 4,000 peserta mengambil bahagian dalam perarakan sejauh 2.1 km itu. Baiklah, seterusnya kita ke segmen agenda hari ini. Antara liputan dalam agenda hari ini pada pukul 10 pagi, Ketua Menteri Datuk Patinggi Abang Johoritun Openg menyempurnakan Majlis Mesyuarat Perwakilan Cawangan Parti Pesaka Bumi Putra Bersatu PBB Zon 8 di Sibu. Akhir sekali pada pukul 8.15 malam, Ketua Menteri Datuk Patinggi Abang Johari Tun Openg menghadiri kemuncak bintang kecil di Stadium Pepaduan Petrajaya di Kuching. Demikian antara liputan acara dalam agenda hari ini. Untuk berita seterusnya, kembali ke Kasupari bersama Aisyah.